Alhamdulillah, saya majakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala pada malam ini kita dapat berhimpun sekali lagi. Seolah-olah masih ada lagi semangat pilihan raya, tuan-tuan. Saya mai ini perasaan berbelah bahagi. Rasa seronok pun ada, rasa lega pun ada. Seronok kerana rasa macam kita ni masih dalam mood pilihan raya sebelum PRU 14. Tapi seronok kerana PRU 14 dah selesai dan kita telah berjaya menubuhkan kerajaan negeri Kedah dan juga di Putrajaya. Sebenarnya bila kita buat perhimpunan seperti ini, tak lain tak bukan tujuannya ialah untuk memperingatkan diri kita bahawa sebenarnya, tuan-tuan dan puan, kita telah melakukan suatu perkara yang luar biasa, yang betul-betul kalau tanya orang lain, mereka kata tak masuk akal. Tak mungkin Pakatan Harapan boleh menang. Itu ayat mereka dulu lah. Lepas itu, macam mana lah. Berilah mulut. Saya pergi mamak buat lagi jadi. Mereka langsung tak sangka. Sebenarnya lah ni bila kita dah jadi kerajaan, kita dapat macam-macam maklumat. Termasuklah maklumat mengenai kajian-kajian yang Barisan Nasional lakukan sebelum pilihan raya. Rata-rata melaporkan kepada pemimpin tertinggi mereka, iaitu Datuk Seri Najib Razak, bahawa dia akan menang bukan setakat mengekalkan kedudukan, malah tambah lagi kursi, dapat 2/3, menang dengan penuh bergaya sekali. Itu dia. Yang tu yang dia duk mengepak, dia duk action dengan tuan-tuan. Pasal dikeliling dia tu ada saja orang atas kepentingan macam-macam lah kot, memberi nasihat, memberi laporan yang bukan-bukan, yang sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan lah telah membuktikan kepadanya bahawa semua kajian-kajian itu jauh tersasar dan yang sebenarnya rakyat sudah bersedia untuk membawa perubahan. Akhirnya PRU 14 Pakatan Harapan telah menang. Ya, memang ada juga orang kata menang pun di Kedah ni cukup-cukup saja. Ada kata ni nyawa pun nyawa-nyawa ikan ni, orang kata. Daripada 36 dapat 18. Betul. Sebenarnya tuan dan puan, yang kita boleh dapat 18 tu pun mereka tak sangka dah. Sebenarnya kita pun tak sangka jugalah. Tapi jadi jugalah. Doa minta, mintalah kalau boleh bagilah 2/3. 24 kursi kah, 23 kursi pun cukup jadilah. Dapat 18 pun tak apalah, jadilah tuan dan puan, asalkan kita juga mendapat mandat untuk menubuhkan kerajaan negeri Kedah dan ramai. Jadi yang saya nak merayu kepada tuan-tuan dan puan, bantulah kami. Saya dengan Barisan Exco dan semua adun-adun Pakatan Harapan mendapat sokongan dan kerjasama yang begitu padu sekali daripada kerajaan persekutuan, iaitu kerajaan Pakatan Harapan. Maka segala perancangan yang sudah kita buat untuk dilaksanakan dalam tempoh penggal PRU 14 ini atau penggal ke-14 ini bertujuan tentunya untuk memartabatkan rakyat negeri Kedah supaya kita dapat mengangkat, menjulang negeri Kedah Darul Aman kita ini sampai tahap yang sangat membanggakan bagi kita semua. Jadi yang saya nak minta tolong sangat-sangat, tuan-tuan dan puan, sokonglah, berilah kerjasama. Kalau nak kenen, kenen sikit-sikit tu sudah-sudah lah. Janganlah teruk-teruk sangat. Kami pun macam nak rak ni, nak buat ni lah. Nak bagi jadi ni bukan mudah. Walaupun saya kali kedua, tapi kali pertama, kali kedua ni tak sama kan tuan. Ada beza ni juga. Jadi saya minta tolong sangat-sangat. Sambil-sambil kami bersekam mata, berusaha sedaya yang boleh untuk merealisasikan segala cita rasa dan aspirasi rakyat negeri Kedah
pada waktu yang sama kami memohon sokongan dan dukungan daripada tuan-tuan puan-puan. Boleh tak boleh? Okay, alhamdulillah. Bagi pihak kami, yang paling utama, tunai janji. Janji mana? Janji manifesto Pakatan Harapan PRU14 bagi negeri Kedah. Paling utama sekali, tuan-tuan pun tahulah, masalah ayam. Di sebahagian Kedah ayam, di sebahagian Kedah lagi masalah ayam, tuan-tuan dan puan, nak selesai ni ada yang jangka masa pendek, ada yang pertengahan, ada juga jangka masa panjang. Hak panjang ni kita nak minta tolong daripada kerajaan pusat. Ni wakil-wakil bos-bos kita ada ni. Waktu ni lah kita nak mengecek bila lagi kan. Yang pertengahan dengan jangka masa pendek, insyaAllah sedang diusahakan dan kami berusaha sedaya boleh untuk selesaikan satu demi satu. Jadi saya mohon kesabaran daripada pihak tuan-tuan dan puan-puan. Apapun, kami berjanji tidak akan belanja duit yang bukan-bukan semata-mata nak bagi kontrak kepada kroni. Zaman tu sudah berakhir, tuan-tuan dan puan-puan. Zaman Pakatan Harapan, urus takbir kerajaan negeri mestilah berintegriti. Boleh. Macam tu lah. Jadi tender-tender, apa ni, kontrak-kontrak hak mereka bagi lama-lama dulu ni, kami suruh buka balik tender terbuka supaya kita mendapat nilai yang terbaik, kualiti yang tertinggi. Ini untuk rakyat negeri Kedah. Jadi saya pun tak mahu nak sembang panjang. Tapi selain daripada itu, soal urus takbir, satu-satunya kali pertama lah saya ingat di negeri Kedah ini, jawatan pengurusi, apa ni, jawatan kuasa kira-kira wang negeri Kedah ataupun PAC telah kita berikan, kita serahkan kepada Ketua Pembangkang dalam Dewan Undangan Negeri. Ini satu pendekatan yang terbaik bagi memastikan kita ada good governance di dalam pentadbiran kerajaan negeri Kedah ini. Dan banyak lagi perkara yang kami nak lakukan, tuan-tuan dan puan-puan. Malam ni saya tak boleh nak huraikan, tunggu sangat 2 hari lagi insyaAllah kita akan buat satu lagi taklimat town hall untuk senaraikan segala janji-janji yang telah kami tunaikan setelah selesai 100 hari. Saya duk kira 1 hari bukan kira 1, 2, 3, tuan-tuan. Saya duk tengok tanda hitam ni hilang tak hilang lagi ni. Ada sikit lagi. Jadi bila hilang habis ni maksudnya janji nak kena tunai. Jadi saya minta tolong tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah saya sangat yakin dengan sokongan daripada tuan-tuan dan puan-puan, kita akan saksikan perubahan yang begitu luar biasa berlaku di negeri Kedah Darul Aman dalam penggal ini juga. Jadi minta tolong sangat-sangat dan minta tolong juga Yang Berhormat Timbalan Perdana Menteri. Perdana Menteri tak sampai lagi tapi saya dah bisik dah kat dia. Dan yang tu sebenarnya. Dan yang terbaru tuan-tuan dan puan, sebelum dia sampai ni, hak kita minta bagilah duit sikit pasal pajakan Pulau Pinang. Yang Berhormat Ketua Menteri tak sampai lagi, tak apa. Jadi kerajaan pusat telah mengisytiharkan, mengumumkan bahawa kerajaan negeri Kedah akan menerima sejumlah wang RM10 juta setahun untuk pajakan Pulau Pinang. Dan itulah permulaan. Selepas ni banyak lagi kot insyaAllah. Jadi saya ucap terima kasih sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.